Kita mula dengan soalan nombor satu. Okey. Cikgu, ni memang dah ada jawapan ni. Tapi cikgu akan tanya. Tanyalah daripada jawapan, cikgu akan tanya. Okey, yang pertama. Antara berikut yang manakah menyumbang kepada kewujudan biodiversiti. So, kalau korang dapat soalan, yang pertama korang kena highlightkan keyword. Okey, keyword soalan dia nak apa macam faktor lah ataupun apakah yang menyumbang kepada kewujudan biodiversiti ni. So, biodiversiti ni bab satu berkaitan dengan habitat dan cuaca. Berkaitan juga dengan tumbuhan dan haiwan. Tengok balik biodiversiti tu apa. Tengok balik biodiversiti tu apa. Apa itu biodiversiti? Siapa ingat? Apa itu biodiversiti? Mana pergi? Ini apa? Okey. Nota. Kat sini nota. Biodiversiti. Awak muka depan sekali ada nota kan? Ada. Depan sekali tu ada tak? Hujan ke dekat Rawang? Kat sini, cikgu kat Serendang. Hujan. Kat Serendang tu hujan macam lag off, ada lag sikit lah, ada lambat sikit. Betul? Ada delay sikit. Okey, kita tengok biodiversity. Ni nota-nota ni korang boleh baca. Okey, biodiversity ialah kepelbagaian organisma hidup termasuk haiwan, tumbuhan, okey, haiwan, tumbuhan, kulat dan mikroorganisma yang hidup di bumi dalam habitat atau ekosistem. So, haiwan, tumbuhan, kita ni haiwan lah. Kita ni spesies haiwan, mamalia kan. So, haiwan, tumbuhan. Kemudian kulat yang duduk dekat mana-mana, kat longkang ke, kat rumput ke. Mikroorganisma. Mikroorganisma ni kita ada virus, bakteria, amoeba. Macam-macam lagi lah kan. Okey, yang hidup di bumi. Hidup di bumi termasuk darat, termasuk laut, udara. Dalam satu habitat iaitu tempat tinggal ataupun satu ekosistem. Kita ada ekosistem padang rumput, ekosistem sungai, ekosistem laut, hutan kan. So ekosistem tu macam-macam. Okay. So biodiversity wujud disebabkan kepelbagaian habitat dan iklim. Contoh habitat. Habitat apa yang awak tahu? Ikan. Tadi. Habitat ikan. Habitat apa? Habitat ni apa? Laut, tempat tinggal. Tempat tinggal kan? Habitat ni tempat tinggal. Jadi kepelbagaian habitat tempat tinggal. Contohnya tempat tinggal haiwan macam harimau kat mana? Hutan. Harimau duduk mana? Harimau duduk hutan. Ikan duduk mana? Laut. Laut. Burung duduk mana? Burung pokok. Duduk atas pokok. Okey. Burung kutub duduk mana? Tundra. Kawasan tundra. Okey. Dog ataupun unta, unta duduk mana? Padang pasir. Nampak tak? So habitat yang pelbagai sebab dia disesuaikan dengan iklim yang berbeza, yang pelbagai. So oleh kerana iklim dan habitat yang pelbagai ni wujudlah pelbagai biodiversiti, iaitu hidupan yang pelbagai. Dan hidupan-hidupan ini dia boleh bermandiri. Bermandiri ni maksud boleh sesuaikan dengan persekitaran, iklim dan habitat tersebut. Kalau gurun macam pokok kaktus, dia kena dalam badan, dalam pokok kaktus tu kena ada banyak cecair. Sebab kaktus duduk kat gurun, gurun tu panas lah, macam tu lah. Okay, boleh faham? Okay,
Kita tengok balik muka surat 66 tadi. 82, 66. Okey ni. Okey, nombor 2. Okey, Raja 1 menunjukkan salah satu kepentingan biodiversiti. Okey, salah satu kepentingan biodiversiti. Kepentingan. So garis kan? Kepentingan. Okey. So kat nota tadi, awak boleh buka nota tu. So antara penyataan berikut yang manakah menerangkan rajah. So kepentingan kita ada berapa? Siapa boleh sebut? Based on nota tu, awak ada buku kat depan awak tak? Okey, cuba tengok. Saya tak ada buku tu. Saya tak bawa balik pula. Jadi siapa yang ada buku tu tolong nyatakan. Apa kepentingan biodiversity? Ada berapa? Ada 6. Ada 6. Okey, yang pertama. Yang pertama apa? Perubatan. Perubatan. Okey. Yang kedua? Tempat rekreasi. Apa dia? Tempat rekreasi. Rekreasi. Okey, rekreasi. Yang ketiga? Sumber makanan. Sumber makanan. Okey, yang keempat? Pendidikan. Pendidikan ke penyelidikan? Pendidikan. Pendidikan, penyelidikan pun ada kan? Sebut lagi dua apa? Perindustrian. Perimbalakan. Pembalakan. Nombor 6? Keseimbangan alam. Apa? Keseimbangan alam. Ke ekosistem alam, keseimbangan alam. Keseimbangan alam contohnya macam pembiakan apa semua tu kan. Pendebungaan, proses tu lah. Okey, yang ini kalau tengok gambar kat sini dia berkaitan dengan apa? Sumber makanan. Sumber makanan. Jadi haiwan itu berkakar pelbagai sumber makanan. Senang je lah kat sini. Okey, nombor 3. Antara langkah berikut yang manakah berkesan untuk melindungi biodiversiti. So keyword kat sini langkah. Okey, kena garis atau bulat kan langkah. Lepas tu berkesan untuk lindungi. So cikgu boleh conteng ke kata soalan? Memang boleh conteng kata soalan. Tak salah pun. Okey, apa langkah yang pertama kat sini? Kita kena kurangkan pusat rehabilitasi iaitu perlindungan spesies endemik. Okey, boleh siapa-siapa tengok dekat buku awak apa maksud spesies endemik? Endemik tu apa maksud dia? Siapa-siapa boleh tengok apa maksud endemik? Cepat. Endemik tu apa maksud dia? Siapa nak tengokkan untuk cikgu? Apa maksud spesies endemik? Spesies berancang. Apa dia suara tak dengar apa? Spesies berancang. Suara awak tak kuat, tak cikgu kuatkan suara. Kursus spesies terancam. Okey, spesies terancam. Contoh? Harimau. Okey, harimau apa? Harimau, harimau bintang. Harimau apa? Melayang. Okey, spesies-spesies terancam lah kan? Okey, spesies terancam, spesies endemik. Okey, jadi kita kena adakan pusat rehabilitasi iaitu pusat pemuliharaan macam tu lah. Pusat untuk kita lindung, pusat perlindungan untuk spesies-spesies terancam ni bagi mengurangkan kos penyelenggaraan. Tengok jawapan yang lain. Menebang. Menebang salah lah kan? Takkan kita nak tebang pokok kan? Okey, ni dah salah. Menanam semula pokok yang ditebang. Okey, dengan pokok baharu untuk mengekalkan spesies pokok.
Lepas tu kita tengok jawapan D, melindungi haiwan terancam dengan membenarkan pembunuhan. Macam mana membunuh pula kan? So salah. So antara A, cuba tengok A jap. Jawapan A tadi tu. Jawapan A tadi kenapa salah? Tak ya. Mengurangkan pusat. Oh, bukan mengurangkan, membanyakkan lah kan. Sini yang salah. So awak kalau soalan kertas objektif macam ni, awak kena cepat-cepat pangkahkan jawapan pengganggu. Faham? Faham. Okay. Seterusnya, kita pergi nombor 4. Okay, antara senarai haiwan berikut, haiwan eh, yang manakah hanya terdiri daripada haiwan tidak bertulang belakang. Oh, anak saya dah jempat tau. Semalam buat ulang kaji dengan dia. Dia dah belajar pasal haiwan tidak bertulang belakang dengan haiwan ada tulang belakang. Dah jempat awak dah belajar benda ni. Jadi yang tidak bertulang belakang tu kita panggil apa ya? Istilah tidak bertulang belakang kita panggil apa? Invertebrata. Okay, good. Vertebrata. Okay, ini tidak bertulang belakang. Kalau bertulang belakang, kita ambil vertebrata je lah kan? Okay. Yang vertebrata ni, vertebrata. Maksudnya dia tak ada tulang belakang. Yang ada tulang belakang apa? Vertebrata. Okay, vertebrata ada berapa kumpulan? Vertebrata ada berapa kelas haiwan? Kumpulan haiwan ada berapa? 5. 5. Okey. Apa dia? Kain. Kain. Reptilia, burung, mamalia. Rimba. Kan? Rimba. Reptilia, I, E? Ikan. Ikan, M? Mamalia. Mamalia, B? Burung. Burung, A? Amphibia. So ada 5. Semua yang besar-besar tu, yang besar-besar tu semuanya vertebrata. Okay, kalau macam invertebrata ni pula, macam nak kelaskan invertebrata ni? Tanpa berkaki, bersegmen, badan tanpa segmen. Berkaki dulu. Berkaki dan tidak berkaki. Kita kelaskan berkaki kan tidak berkaki. Lepas tu baru kita tengok kalau berkaki, berkaki 6, lebih daripada 6. Kalau tidak berkaki, barulah badan bersegmen, tak bersegmen. Faham tak? Bercakar. Macam itulah. Boleh? So dekat sini, yang kita kena pangkah yang sini penguin lah. Penguin, salamander. Kan? Salamander ni spesies apa? Mamalia. Mamalia? Salamander mamalia eh? Salah. Okay. Tapi dia haiwan bertulang belakang lah kan? Salamander ni macam amphibia. Kan? Dia haiwan dua alam. Dia macam cicak macam tu kan? Penguin mamalia kan? Penguin mamalia kan? Dia burung ke mamalia? Mamalia. Mamalia kot. Okay. Yang kat sini. Belalang. Kuda laut. Ketam. Cengkerik. Ketam, cengkerik, belalang. Semua ni haiwan invertebrata. Kuda laut. Vertebrata. Sebab tu dia salah eh. Okay, obor-obor, kumbang. Okay, cicak bukan. Okay. So, kalau kat sini kan cacing tanah. Okay, cacing tanah ni berkaki ke tidak berkaki? Tidak berkaki. Lepas tu badan dia bersegmen ke tak bersegmen? Bersegmen. Bersegmen. Okay, semut-semut berkaki ke tak? Ya. Yeah. Berkaki. Berkaki berapa? 6. 6. Okay, belalang. Belalang berkaki. Berkaki berapa? 6. Okey, ketam berkaki. Cekerik berkaki. Okey, obor-obor. Obor-obor ni
Cahit obor-obor ni bertulang belakang ke tak? Dia macam ni, macam sotong. Dia ada tulang jernih kat tengah-tengah. Dia macam, oh dia bendali, sorry. Dia dia punya sistem sokongan dia adalah cecair. Dia tak ada tulang. Kumbang, kulit keras kat luar, so dia tak ada tulang juga. Sekejap, saya padamnya. Okay. Cicak lah kan tak. Okay, ni siput. Siput ni berkaki ke tak berkaki? Tak. Tak berkaki. Lipan? Berkaki banyak lebih pada 6 kan? Okay, belalang berkaki 6. Cacing tanah tidak berkaki, badan bersegmen. Siput bersegmen juga kan? Okay, so dia. Okay, nombor 5. Rajah 2 menunjukkan kebakaran hutan yang mempengaruhi saiz populasi dalam suatu ekosistem. Kebakaran hutan mempengaruhi saiz populasi dalam suatu ekosistem. Okey, apakah yang menyebabkan situasi di atas? Okey, kenapa boleh berlakunya kebakaran hutan ni? Apa punca berlaku kebakaran hutan ni? Okey, so kita tengok kat sini, adakah sebab serangan penyakit? Tak kan? Kehadiran pemangsa ke? Tak kan? Pertambahan atau pengurangan sumber? Tak. Okey. Perubahan cuaca lah. Cuaca apa? Yang menyebabkan kebakaran hutan ni cuaca apa? Cuaca panas. Panas melampau. Okey. Panas yang sangat-sangat melampau. Pernah dulu memang suatu masa dulu pernah berlaku panas sangat. Kalau orang buang puntung rokok dekat hutan tu boleh terus terbakar. Okey. Nombor 6. Antara penyataan berikut yang manakah benar tentang pengeluar dan pengguna? Okey, kalau tengok kat sini. Pengeluar. Pengeluar, contoh pengeluar apa? Pengeluar menghasilkan makanan sendiri. Ha? Apa? Apa? Tak dengar. Rumput. Rumput. Ya, semua tumbuhan hijau. Yang ada klor. Yang ada semua tumbuhan hijau. Yang ada apa? Tumbuhan hijau ada apa? Klorofil. Menjalankan apa? Proses apa? Fotosintesis. Foto, iaitu cahaya. Sintesis penghasilan. Okey, sintesis. Okey, untuk menghasilkan makanan sendiri. So itulah dia, sebab dia tak boleh bergerak kan, dia menghasilkan makanan sendiri. Okey, dia perlukan gas apa untuk menghasilkan makanan sendiri? Gas? Karbon dioksida. Gas karbon dioksida, CO2. Lepas tu dia perlukan cahaya, dia perlukan air, dia perlukan klorofil. Dan dia menghasilkan glukosa kan? Dan gas apa yang dihasilkan? Oksigen. Okey. So pengeluar menghasilkan makanan sendiri, pengguna memperoleh makanan daripada organisma lain. Okey, kita tengok apa yang salah untuk B. Mengguna semua. Okey. Dah nama pengeluar takkan mengguna kan? So kat sini dah memang salah lah. Sebab pengeluar mestilah mengeluarkan atau menghasilkan. Mengguna salah lah. Okey, lepas tu ni mempunyai saiz yang kecil. Kalau awak tengok pokok-pokok tumbuhan, padi, semua tu saiz besar kecil? Sedar ni. Rumput. Besar lah. Okey, kecil ni salah. Biasanya pengeluar, kalau kita tengok kan piramid kan, piramid. Pengeluar tu duduk di bawah sekali. Maksudnya saiz dia besar. Okay. Sini pengeluar. Pengeluar saiz dia, dia punya saiz populasi dia paling besar. Pokok-pokok, rumput apa semua ni dia mesti banyak lah. Sebab yang nak makan dia banyak. Yang nak makan dia banyak. Haiwan pengguna pengguna prima, pengguna sekunda. Betul tak? So ni pengguna prima. Atas dia ni prima. Prima yang betul-betul makan pengeluar, makan tumbuhan.
Atas dia lagi apa? Atas primer kita panggil apa? Sekunda. Sekunda. Sekunda ni makan pengguna? Primer. Primer. Okay. Dan yang atas sekali ni? Tertier. Tertier. Okay. Tertier dia makan pengguna sekunda. Okay. So nampak tak? Piramid ni menunjukkan saiz populasi. Saiz populasi makin berkurang. Okay. Ini menunjukkan saiz populasi. So biasanya sebab tu dia salah. Saya pangkah kecil. Sepatutnya besar. Saya buat anak panah naik, maksudnya sepatutnya saiz populasi pengeluar tu besar. Okey, boleh bergerak dari satu tempat. Pengeluar pokok, pokok tumbuhan dia boleh bergerak ke? Tak. Sebab tu dia ada kena menghasilkan makanan sendiri sebab dia tak boleh bergerak. Pernah tengok pokok bergerak-bergerak berjalan lari ke? Tak kan? Okey. Okey, seterusnya nombor 7. Okey, nombor 7. Rajah 3 menunjukkan seorang kanak-kanak yang minum susu. Susu. Okey. Sebagai menu hariannya. Okey, mengapakah kanak-kanak perlu minum susu? Okey, so kalau tengok jawapan ni, susu kaya dengan protein. Okey, protein fungsi dia untuk tumbesaran. So awak kena tahu kelas makanan, awak kena tahu fungsi dia. Boleh faham? Boleh. Okay, so protein fungsi dia untuk tumbesaran. Sebab tu banyak kena makan protein. Okay, boleh tak berikan cikgu contoh-contoh protein lagi? Apa contoh? Ikan. Ayam. Roti. Ayam semua lah, lauk lah kan. Apa lagi? Daging. Telur. Daging. Okay, semua tu protein. Okay. Ini apa yang salah untuk A ni? Kanak-kanak sukakan rasa susu yang lazat. Salah lah. Biasanya kita kena kait. Kalau kelas kalau makanan ke itu nutrisi, kita kena kaitkan dengan fungsi. Okay. Biasa soalan keluar kaitkan dengan fungsi. Susu lebih mudah disediakan berbanding hidangan makanan lain. Tak juga. Ada lagi makanan lain yang lebih senang nak sediakan. So salah. Susu merupakan hidangan utama bagi kanak-kanak dan boleh menggantikan hidangan lain. Hidangan utama, hidangan utama biasanya main course ni nasi lah. Okay, biasanya kita kaitkan dengan nasi. Mesti kena ada karbohidrat sebab karbohidrat membekalkan apa? Tenaga. Karbohidrat. Hidrat membekalkan tenaga. So kena tahu kelas makanan dan fungsi dia. Okay, karbohidrat kalau ikut piramid makanan yang paling bawah apa? Lemak. Sayur. Lawas. Paling bawah, tengok balik kelas makanan. Paling bawah kena makan paling banyak apa? Buka balik. Cepat. Apa? Tak dengar? Cepat tengok. Tengok ni piramid makanan. Air. Alah. Roti, nasi. Itu roti nasi tu kumpulan apa? Kelas apa? Allah, tiba-tiba hilang. Karbohidrat. Ya, paling banyak untuk orang normal lah. Okay, orang tak normal yang obesiti dia cara lain lah. Ni kita pertimbangkan orang normal. Orang normal macam awak semua tu. Okay. Okay, so yang bawah sekali awak kena makan K, karbohidrat. Karbohidrat contohnya apa tadi? Nasi, roti, digiling. Nasi, roti. Okay, nasi, roti. Lagi ubi-ubi. Okay, ubi-ubi, ubi kayu, ubi ketang. Apa semua tu karbohidrat. Gandum, tepung-tepung awak makan tu, gandum pula, gandum. Sebab tu main hidangan utama lah. Sebab tu kalau macam kat negara lain, negara yang tak makan nasi, contohnya negara Eropah, dia orang makan roti sebab dalam roti tu ada karbohidrat.
Macam negara India makan roti, roti canai, roti chapati apa semua, sebab dalam roti tu ada karbohidrat. Karbohidrat tu mainlah sebab dia membakarkan tenaga. Ada kalau orang-orang Bangladesh yang datang Malaysia ni, dia tak ada lauk tak apa, dia makan nasi tu yang penting. Sebab nasi dia banyak, dia berkuah banyak sebab dia nak tenaga, sebab dia biasanya kerja berat-berat kan. Faham tak? Okay, so yang kedua ni apa? Protein. Protein. Okay, yang kedua ni kalau tengok piramid makanan kan, biar piramid makanan kan ada dekat depan kantin tu, yang kantin guru tu. Esok tengok piramid makanan tu. Protein. Okay, untuk membina sel-sel. Lepas tu yang atas ni baru kita bahagi-bahagi lagi. Pelawas, lemak semua tu. Air tak ada kat sini. Dalam piramid makanan air tak ada kat sini. Tak ada. Air tak ada tertulis dalam piramid makanan. Okay, boleh faham? Boleh. Lepas tu nombor... Okay, nombor 8. Raja 4 menunjukkan nilai kalori. Okay, untuk 4 jenis makanan. So kalau kita kat sini, nasi kilo kalori. K ni kilo. Kilo kalori. Okay, K ni kilo. Kilo kalori. C-A-L ni kalori. Okay, bila kita orang nak diet-diet tu kan, yang mana diet-diet ni, dia diet kalori. Dia kena tahu hari ni dia ambil berapa kalori. Dan dia kena tahu macam mana nak gunakan kalori tersebut. Tu untuk orang yang diet lah. Dia ada macam-macam cara. Okay, so nilai kalori bagi 4 jenis makanan. Nasi goreng paling tinggi. Betul tak? Hari ni cikgu, malam tadi cikgu buat nasi goreng. Dah lah gemuk makan nasi goreng pula. Okay, donat 268 kilokalori. Pisang 60. Siapa nak diet ke pisang? Okay, telur goreng 100. Okay, Amin mengambil sarapan sarapan pagi yang terdiri pada sepinggan nasi goreng, sebiji telur goreng, 2 biji pisang. Okay, dia tak ambil donat. Tu Amin. Okay, lepas tu ni kes pertama Amin. Afiq ambil sepinggan nasi goreng, 2 biji donat. Okay, Afiq ambil tu kes Afiq. Berapakah beza jumlah nilai kalori bagi hidangan yang diambil Amin dengan Afiq? Okay, so sekarang awak kena kira lah. Nasi goreng Amin makan berapa. Okey, buat macam jadual. Ni Amin. Okey, cepat semua orang kira. Amin, Afiq. Saya nak tahu untuk Amin. Amin 860 kilokalori. Amin 640. Dia makan nasi, nampak kosong. Afiq makan nasi juga tak? Ya. Yeah. Okay, so dua-dua ada ambil, nampak kosong. Okay. Lepas tu Amin makan sebiji telur. Sebiji telur 100. Afiq ada tak makan telur? Tak ada kan? Tak ada. Telur tak ada. Lepas tu 2 biji pisang. 2 biji pisang 60, 120 lah, betul tak? Ya. Yeah. Okay, so tambah. Berapa dapat? 860. 60. Okay, good. Kilo kalori. Okay, sebelah ni pula Afiq. Afiq sepinggan. Okay, 2 biji donat. 2 biji donat berapa tu? 268 kali 2. 536. 536. So tambah dua-dua ni? 1176. 1176. Okay, so berapakah beza? So kalau beza nak buat macam mana? Tolak. Tolak. 1176 tolak 860. Apa? 316 kecil. 316 kilokalori. Okay, betul tak? Okay, good. Ada. Okay, semua tahu macam mana nak kira?
Ini soalan yang senang lah. Okey, seterusnya. Darjah 5.1 menunjukkan sejenis penyakit yang disebabkan. Okey, so gariskan sejenis penyakit disebabkan oleh kekurangan gizi seimbang. Manakala 5.2 menunjukkan sebuah piramid makanan. Kita nak ulang kaji piramid makanan ni. Okey, antara kelas makanan, kita ada berapa kelas makanan? Kita ada berapa kelas makanan? 7. Kita ada berapa warna pelangi? 7. Ingatlah kelas makanan ni, ingatlah warna pelangi. Ada tu 7 bermula dengan karbohidrat, protein. Lagi? Lemak. Lemak atas sekali. Ini yang vitamin dengan sayur-sayur kan? Ya. Yeah. Vitamin dengan sayur. Betul ke? Tengok piramid makanan tu. Sekejap nak tunjuk piramid makanan, nak kena Google ni. Sekejap eh. Piramid makanan. Okay. Ada piramid makanan kat sini. Sekejap, aku nak cari yang okey sikit. Okey. Okay, awak nampak tak? Nampak. Okay, ni piramid makanan. Ni nampak tak? Cikgu besarkan ni. Tak besar pun ni. Tak ada besar pula. Boleh nampak? Apa benda? Nampak? Nampak tak? Okay. So bawah sekali ni adalah bijiri. Karbohidrat. Lepas tu sayuran dengan buah-buahan. Tapi dalam buku teks awak level kedua ni betul ke sayur dengan buah-buahan? Tengok buku teks ke tengok buku modul, betul ke buah-buahan dengan sayuran? Betul. Betul eh? Okey. Jap. Kembali mendung. Okey. Jadi kat situ awak kena ingat baliklah. Okey, kelas makanan ada 7. Yang level kedua tu level pertama karbohidrat, lepas tu sayur dengan buah-buahan. Okey. Level ketiga protein. Protein. Protein, level keempat
lemak. Betul? Betul ke? Lebih keempat lemak. Atas sekali tu. Ni bab berapa? Kena tengok balik ni korang ni. Ni bab berapa? Bab tiga. Ah ni. Tengok bab makan, tengok makanan. Vitamin ni atas sekali tu. Atas sekali vitamin mana? Kau piramid makanan kat sini tak ada piramid makanan. Kutak satu. Kat sini tak ada piramid makanan lah. Adalah. Ada. Kat mana atas sekali? Dekat ni. Dekat orang notak. Oh notak. Loading pula. Sekejap. Dia nak keluar tu. Baik. Lemak tu. Dapat tak? Cikgu tak, tak keluar lah. Cikgu yang atas sekali tu lemak kot. Ah, lemak kan atas sekali. Tu. Apa ni ha loading. Okay. So kita sambung balik muka surat 66 tadi. Mana 66 ni? 66. So. Okay ha ni. Okey. Ni kan. Okey, antara kelas makanan, okey, W, X, Y dan Z yang manakah perlu diambil bagi mencegah penyakit? Mencegah penyakit kena makan apa? Banyak sayur, banyak vitamin dan buah-buahan, betul tak? Sayur dan buah-buahan. Sayur dan buah-buahan tu terletak dekat second lah. Yang kedua ni. Yang kedua ni. Ni. Sayur buah. S tu sayur, B tu buah-buahan. K tu karbohidrat. P tu protein. Kenapa ni? Mencegah penyakit. Oh, okay. Sorry. Mencegah penyakit yang ditunjukkan dalam gambar rajah 5.1. Cik baca tak habis. Okay. X lah. Protein. Okay. Ini penyakit kekurangan gizi kan? Kekurangan gizi tu maksudnya dia kekurangan protein. X lah. Okay. Kurang makan protein. X. Okay. Nombor 10. Rajah 6 menunjukkan susunan radas yang digunakan dalam sebuah eksperimen untuk mengkaji penyerapan glukosa melalui tube visking. Okey, tube visking ni ibarat apa? Kalau dalam dalam perut kita, tube visking ni ibarat apa? Apa? Usus kecil. Ibarat usus kecil. Okey, usus kecil. Usus kecil serap apa? Serap nutrien. Okey, nutrien yang awak belajar yang menggunakan enzim-enzim tu. Di mana nak ni jap. Yang guna enzim-enzim tu awak ingat lagi yang gunakan enzim-enzim tu? Enzim amylase, enzim protein, enzim lipase, ingat tak? Ingat. Okey, dah lupa. Okey. So maksudnya kat sini nak menyerap glukosa. Glukosa. Okay, glukosa ni adalah pencernaan daripada kanji. Okay, kanji tu yang besar. So ni lah kanji. Okay, kanji. Okay, lepas tu dia ada glukosa. So mana yang boleh serap keluar? Yang boleh serap daripada dalam keluar? Glukosa. Sebab tube whisking ni sangat halus. Kan awak dah buat eksperimen tube whisking kan Kak Makmal? So yang boleh serap adalah glukosa sahaja yang boleh serap keluar. Okay. Sebab dia sangat halus. Okay, boleh faham? Okay, air suling ni ibaratkan darah. Darah dalam badan kita. Jadi makanan tu, glukosa tu perlu meresap masuk ke dalam darah. Darah, lepas tu darah diangkut pergi ke sel-sel. Sel-sel badan kita yang perlukan glukosa.
untuk dia buat kerja dia perlukan tenaga. Okey. Soalan dia, apakah organ yang dalam sistem pencernaan yang mewakili, yang diwakili oleh tube biskin, usus kecil lah. Ha, tu je lah kalau tube biskin usus kecil. Okey. Okey, Raja Tujuh menunjukkan pesakit yang menghidap kolera. Kolera ni boleh menyebabkan cirit birit dan muntah. Okey, dia kat perut. Apakah vektor? Okey, yang pertama awak kena tahu vektor. Yang kedua awak kena tahu medium jangkitan. Okey, vektor ni inilah haiwan ataupun serangga yang bawa apa kita panggil pathogen. Okey, pathogen. Pathogen ni virus ke bakteria ke macam tu. Lalat dekat kaki dia ada bulu-bulu. Bulu-bulu tu pathogen tu akan melekat dekat bulu-bulu kaki lalat tu. Kaki lalat yang berbulu tu. Okey, burung pun sama, badan dia berbulu. Jadi dekat badan dia boleh dekat juga apa-apa dan juga burung ni boleh angkut apa-apalah kan. Okey, tikus pun sama berbulu, yang berbulu-bulu lah sebab yang bulu-bulu ni semua boleh lekat pathogen. Okey, medium jangkitan ni macam udara, air, sentuhan, apa lagi? Tu je kan, udara, kita batuk bersin, jadi pathogen, virus, bakteria boleh tersebar melalui udara ataupun macam kurap ke panau ke, itu melalui sentuhan, kita pinjam baju ke toilet orang ke, macam penyakit panau tu kan, kulat tu. Okey, air, kalau kita minum air yang tak masak, okey, air makanan, contohnya kalau makanan tu ada lalat berak kat situ, tak lalat kan, so kat situ kita boleh kena jangkitan lah. Air yang tercemar dan makanan yang tercemar. So jawapan dia D lah. Biasanya kalau kita pergi kenduri, kita balik, kena berak cirit-cirit, muntah-muntah tu, itu maksudnya kita kena kolera, keracunan makanan yang disebabkan oleh lalat. Lalat tu dia berak, tahi dia tu ada dekat makanan tu. Lepas tu kita tak nampak, kita pun makan. Lepas tu kenalah. Okay, boleh faham ke? Boleh faham ke? Boleh. Okey, udara dia tak guna vektor tau. Udara kita tak guna vektor. Faham tak? Udara ni medium jangkitan melalui udara ni dia kita macam bersin terus je bakteria tu, pathogen tu, contohnya COVID-19 kan, virus COVID-19 terus je merebak. Dia tak guna vektor. Sentuhan pun tak guna vektor. Sentuhan ni kita terus macam kulit panau, kulit kurak apa semua tu, dia terus sentuh kat kulit. Dia tak guna vektor. Air pun tak guna vektor. Air contohnya teruslah apa ni, contoh macam taun, air yang kotor kan. So air tu pun tidak menggunakan vektor. Sebenarnya medium jangkitan kita ada satu udara, yang kedua air, yang ketiga sentuhan, yang keempat vektor. Faham tak? Kita ada empat kaedah jangkitan. Okay. Jangkitan melalui pathogen. Apa yang membawa pathogen tu. Okay, nombor 12. Antara berikut yang manakah terlibat dalam barisan pertahanan pertama? Kita ada berapa barisan pertahanan? Tiga. Okay, tiga barisan. Kita ada tiga barisan pertahanan. Okay. Yang pertama, yang paling barisan pertahanan pertama ialah kulit. Okay, kulit. Yang pertama sekali. Okay, yang kedua masuk ke dalam badan. Okay, kulit. Kulit, lepas tu satu lagi membran mukus. Membran mukus ni, siapa tahu dekat badan kita kat mana membran mukus? Yang ada membran mukus, kat mana? Tempat yang tak ada kulit, iaitu yang ada lubang-lubang. Contoh lubang hidung. Lubang hidung. Kita tutup mulut. Kita tutup semua.
Tapi satu lubang kita tak boleh tutup. Sentiasa terdedah, iaitu lubang hidung. Jadi macam virus COVID apa semua tu, dia boleh masuk melalui lubang hidung. Jadi kita, dekat lubang hidung kita ni kena ada mukus. Mukus ni satu cecair lembap. Kan ada lendir-lendir. Ha, tu mukus tu lendir. Lendir yang ada kat lubang hidung tu. Sebenarnya bagus untuk memerangkap bakteria, habuk semua tu. Sebab tu lama-lama dia jadi tai hidung. Okay. Dia kering jadi tai hidung. Okay, faham ke tak? So ada dua lah untuk pertahanan pertama. Okay. Dua-dua ni sebab yelah kena pertimbangkan lah yang tak ada kulit, iaitu yang lubang hidung yang terdedah ni, kan? So dua-dua tu merupakan pertahanan pertama. Okay, yang kedua, pertahanan yang kedua, sel darah putih. Putih, itu yang kedua, sel darah putih. SDM, sel darah, SDP, sel darah putih. Saya tulis besar-besar sikit. Okay, so yang kedua, barisan pertahanan yang kedua ialah sel darah putih. Fungsi sel darah putih? Melawan pathogen. Okay, membunuh bakteria. Okay, dan sel barisan pertahanan yang ketiga ialah antibody. Antibody ni dihasilkan apabila terdapat antigen antigen asing masuk dalam badan kita. Contoh kita kena COVID-19, kita tak cucuk lagi, ataupun kita kena influenza, demam influenza, kita tak ambil pun vaksin, tapi demam influenza tu, virus influenza tu masuk dalam badan, dia terus akan menghasilkan antibody yang melawan influenza tersebut. Lepas tu antibody tu akan kekal dalam badan kita. So kalau ada next time ada lagi influenza lain nak datang serang, dah ada dah antibody tu dalam badan kita. Antibody untuk serang influenza. Antibody ni dia spesifik untuk virus yang spesifik lah. Kalau influenza, influenza je. Kalau COVID, COVID je. Macam tu lah. Okay, boleh faham? Boleh. Boleh. Ini okay, nombor 13. Dalam barisan pertahanan kedua, sel X bertindak. Sel X tadi cikgu dah cakap, sel apa? Sel darah putih. Barisan pertahanan kedua, sel darah putih. Okay, so yang mana putih-putih tu je lah. Yang lain semua salah lah, kan? Okay. Lepas tu, sel X, sel darah putih akan bertindak dalam proses Y. Dia telan dan mencernakan patogen menggunakan enzim. Jadi apa nama proses dia telan dan hapus ataupun cernakan patogen yang masuk tu? Namanya fagositosis. Okay, fagositosis. Ini contoh. Okay, ini kata sel darah putih. So yang ini patogen dia. Nanti dia akan hancurkan patogen ni. Patogen ni apa-apa bahan antigen lah. Bakteria ke, virus ke. Macam itulah. Okay. Fagositosis, sel darah putih. Okay, seterusnya. Nombor 14. Okay, perubahan keadaan jirim air melibatkan dua proses. Okay, yang pertama penyerapan haba. Yang kedua pembebasan haba. Okey, penyerapan haba. Antara proses berikut yang manakah melibatkan pembebasan haba. Okey, yang ni awak kena tahu flow. Kalau serap apa, kalau bebas haba apa proses-proses dia. Okey. Contohnya kita awak kena ingat tiga je, daripada pepejal kepada cecair. Cecair kepada apa? Pepejal. Yes. Okay, tak apa. Yang ini pepejal, cecair gas. Dia punya susunan zarah dia makin jauh ke makin rapat? Jauh. Pepejal rapat kan? Pepejal rapat, cecair makin jauh. Jauh. Makin jauh. Okay, gas? Jauh.
Lagi jauh. Betul tak? Okey, lagi jauh. Ah, okey. So, kalau awak tengok susunan zarah kat sini, okey, bila dia makin jauh, maksudnya dia dia punya tenaga dia tu makin banyak. Tenaga yang makin banyak tu sebab dia kena gerak makin jauh. Bila dia kena kena gerak makin jauh, macam awak lah. Awak nak gerak daripada satu tempat ke satu tempat. Ataupun macam kereta. Kereta nak gerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lebih jauh. Dia perlukan minyak tak? Hello. Dia perlukan minyak yang banyak. Jadi dia perlu, sebab dia nak masukkan tenaga tu nak bergerak. So dia perlu serap lah. Ha, ni samalah, dia kena serap haba. Dia kena serap tenaga haba, serap tenaga haba, serap tenaga haba supaya dia boleh bergerak makin jauh. Zarah-zarah ni akan lebih jauh antara satu sama lain. So ni serap haba. Okay. Pepejal kepada sisa air proses apa? Contohlah pepejal ni ais. Ais nak jadi air. Ais nak jadi air proses apa? Kan jadi hang. Ais nak jadi air. Lebur. Lebur awak kamu tu. Okey. Ini gas kan? Okay. Air gas. Buatlah gas tu buatlah. Okey. Ini peleburan. So awak kena tahu proses dia peleburan. Okey, peleburan ni maksudnya daripada pepejal kepada cecah cair. Yes, pepejal kepada cair. Dia serap haba. Sebab apa serap haba? Dia kena zarah, dia kena jauh-jauh. Okey. Ini serap haba. Jadi serap haba. So ni dia nak pembebasan. So salah. Ha, macam tu. Okey, pendidihan daripada apa ke apa? Pendidihan daripada pendidihan daripada apa? Air ke gas ke? Air kepada air. Cepat, pendidihan daripada mana ke mana? Cecair ke gas ke? Gas ke cecair ke? Cecair ke gas. Okay, good. Cecair kepada gas. So jarak cecair kepada gas tu makin jauh ke makin rapat? Jarak zarah dia. Makin jauh ke makin rapat? Jauh. Jauh. Bila jauh dia serap haba lah kan, sebab dia nak bertambahkan jarak dia, betul tak? Betul. Salah. Okey. Penyejatan. Penyejatan ni daripada cecair kepada gas kan, betul tak? Macam air sungai, macam air laut disejat jadi pada air, dia jadi gas, dia jadi wap air. Betul tak? So awak dia serap haba, awak nak jemur kasut, jemur baju. So ni pun salah. Okey, kondensasi. Kondensasi daripada mana ke mana? Kondensasi daripada gas kepada cecair. Kondensasi ni cara nak ingat macam mana tau? Awak hembus awak punya nafas dekat tingkap ataupun dekat cermin. Awak nampak apa dekat cermin tu? Cecair. Ha. So awak hembus tu wap. Wap, lepas tu bila lekat dekat cermin, cecair. So wap kepada cecair. Gas kepada cecair. Tu kondensasi. Faham tak? Faham. So kondensasi tu kenapa dia jadi macam tu eh? Kenapa dia bentuk gas kepada cecair? Bila kita hembus, dia terus tukar jadi cecair, wap air dekat tingkap tu. Okay, kita, badan kita, suhu badan kita tinggi ke rendah berbanding dengan suhu luar? Suhu badan kita berapa? 36. 36, 37 kan? Okay, suhu apa sekeliling? 20, 27, 25 macam tu. Bergantung lah kan. Jadi lebih rendah. So badan kita panas. Suhu panas. Suhu udara yang daripada badan kita panas. Bila keluar, jumpa dengan suhu sekeliling yang sejuk. Jadi dia akan kurang haba dia. Bila kurang haba, zarah dia akan jadi rapat-rapat. So daripada gas ni,
daripada gas yang udara daripada zarah dia lagi jauh-jauh ni, haba dia dibebaskan, sebab tu dia tukar jadi cecair. Sebab udara sekeliling tu lebih rendah suhunya. So dia akan jadi rapat-rapat, dia akan jadi cecair. Dia akan bebaskan haba. Faham tak? Faham. Sebab tu kondensasi. Okay. Banyak banyak contoh kondensasi ni. Awak beli air air Milo ais. Ha, ni Milo, lepas tu ada ais. Lepas tu awak tengok dekat luar cawan ni ada cecair. Ada cecair. Kenapa ada cecair? Sama macam konsep tadi tu. Sekeliling ni sejuk ke panas? Panas. Di sekeliling panas. Okey. Tapi dekat tepi cawan ni semua sejuk. Sejuk. So ada perbezaan suhu kat situ. So udara yang tepi-tepi panas ni bila dekat dengan cawan ni dia akan terkondensasi. Dia akan bertukar daripada gas, wap air tu dia akan tukar kepada cecair. Sebab tu akan terbentuk cecair-cecair di tepi-tepi cawan ni. Sebab udara yang panas di sekeliling cawan ni terkondensasi membentuk cecair. Okey, faham? Penting faham. Konsep ni penting. Masuk ke akan naik kalau belajar menengah atas akan dibawa balik. Akan lebih detail. Okey, nombor 15. Rajah 8 menunjukkan satu aktiviti yang dijalankan oleh Fatin dan adiknya. Berdasarkan pemerhatian Fatin, terdapat perbezaan antara apabila jarum dimasukkan secara menegak dan mendatar. So A, menegak. Ni kita panggil menegak. Okey. Mendatar. Ni mendatar. Okey. Okey. Antara yang berikut, yang manakah merupakan sifat air tulen yang menyebabkan pemerhatian seperti di atas? Okey. Sifat air tulen. Air tulen tu awak kena tahu apa sifat-sifat dia, apa ciri-ciri dia. Okey, takat didih 100, takat beku. Berapa takat beku? Hari tu buat aiskrim beku tu. Takat beku kalau tak ada bahan asin, tak ada garam, kosong. Kosong takat beku. Tapi bila awak masukkan garam, dia akan berkurang takat beku tu. Kalau bergaram tu awak letak banyak, dia akan jadi negatif 5, ada yang jadi negatif 2. So dia lagi cepat beku. Ingat kan kita buat aiskrim goncang tu. Okey. Nice. Ketepatan air ni pada 4 darjah Celsius. Okey, air wujud sebagai cecair pada suhu bilik, air mempunyai tegangan permukaan yang tinggi. Okey, dia suruh tengok antara berikut manakah merupakan seperti rajah pemerhatian di atas. Okey, pemerhatian di atas ni kalau tengok ni dia tenggelam sebab dia menegak, dan ni terapung sebab dia mendatar. Ini berkaitan dengan daya permukaan, apa, tegangan permukaan yang wujud antara zarah-zarah air tu. Okey, zarah air tu dia ada daya lekatan dan lekitan, menyebabkan ada tegangan permukaan yang tinggi. So kalau kita buat macam ni mendata, dia boleh terapung lah sebab tegangan permukaan molekul air tu tinggi. Tapi dia still molekul air, dia adalah apa, jarak-jarak antara dia. Jadi kalau letak secara mendata tajam, dia boleh masuk lah. Sebab bila kita buat secara menegak, luas permukaan rendah, tekanan akan jadi tinggi. Bila tekanan tinggi dia lebih senang nak masuk. Yang ini tekanan rendah. Bila kita flat macam ni, tekanan ke bawah akan jadi rendah. Okay, seterusnya nombor 16. Rajah 9 menunjukkan bahan-bahan untuk menyediakan kopi. Okay. Kopi. Pernah buat kopi tak? Pernah. Okay. So ni kopi, awak biasa buat kopi panas, air panas ke air biasa? Air panas. Lepas tu awak guna gula pasir ke gula cube? Gula pasir.
Ha, boleh dua-dua lah. Tapi mana satu yang lagi cepat hancur? Gula pasir. Ha, dalam bentuk zarah yang kecil. Ini kita, kalau menyatakan perbezaan antara saiz gula pasir dan gula kiub gula ni, saiz mana yang lagi kecil? Gula pasir ke kiub gula? Gula pasir. Ha, so awak kena bandingkan dari segi saiz. Okay, saiz ni kecil, yang ini saiz dia besar. Okay, tolong tulis dekat buku awak eh. Manalah tahu soalan suruh nyatakan perbezaan. So, saiz kiub gula ni besar. Okay, ni pula kita nak bandingkan apa ni? Apa pun boleh ubah manipulasi untuk bawah ni? Su? Suhu. So, faktor suhu pun mempermainkan peranan juga untuk keterlarutan. Kadar keterlarutan dia. Okay, suhu ni tinggi. Kalau suhu bilik iaitu 27 darjah Celsius, suhu dia rendah lah kan? Okay, yeah. Suhu rendah. Tolong catat. Dia punya pemboleh ubah manipulasi, faktor-faktor dia suhu, saiz, zarah. Okay. Bahan manakah yang perlu dipilih untuk menyediakan kopi dalam masa yang paling singkat? Maksudnya nak lihat kadar keterlarutan yang paling tinggi, cepat larut. Ha, mana yang cepat larut? Guna yang mana? So kita tengok jawapan. Gula pasir dan air? Ha? Air kopi panas. Air panas. Okey. Seterusnya, nombor 17. Dalam sistem pembekalan air, alum. Okey, alum dimasukkan untuk menggumpalkan bahan pepejal terampai. Manakala kapur mati dimasukkan untuk mengurangkan keasidan air semasa proses X. Okey. Proses X tu proses penggumpalan. Okey, sebab dalam air ada lumpur-lumpur. Ada lumpur, ada macam-macam. Jadi kita perlu masukkan alum untuk dia gumpalkan. So melibatkan proses penggumpalan. Okey, alum dengan lumpur tersebut. Dan lumpur tu dia jadi dia jadi berat. Pepejal terampai ni dia berat, dia akan mendak dekat bawah. Okay, so ni katakan dia punya sistem. So apa ni airnya, air. Jadi yang benda-benda yang tergumpal ni akan duduk belah bawah lah. So nanti air yang lebih jernih tu akan mengalir ke atas dia. Pergi pula ke pengklorinan apa semua tu. Faham tak? So awak kena tengok proses apa pembekalan air tu daripada mana ke mana. Awak dah ulang kaji ke belum? Sekejap kena tengok balik nota tu. Itu bab air kan sekejap. Air sini. Ke mana? Ni kan? Betul tak? Okay. Kita tengok A start daripada tapis. Tapis ni dia akan tapis apa? Air. Dia akan tapis apa? Benda asyik contohnya apa? Bahan terampai air lah. Kayu, ranting, kot, bangkai, apa benda tu kan? Dia akan makan haiwan semua, tai semua tu. Mungkin dia akan tapis dulu mana yang dia boleh tapis. Lepas tu dia pergi ke B, pengoksidaan. Pengoksidaan ni maksudnya dia bagi oksigen supaya air tu tak berbau busuk. And then dia pergi ke penggumpalan, dia campurkan alum. Dan lepas pergi penggumpalan, dia akan enapkan bahan terampai tu ke bawah. Dan dia akan turaskan air yang jernih yang bahagian atas tu. Lepas tu dia campur Florida dan campur klorin. Florida untuk mengurangkan pereputan gigi semua tu. Okay, awak tengok sini ha. Kan? Kapur mati mengurangkan keasidan air. Sebab air tu jadi masam. Ada lumpur-lumpur tu dia masam. Pengenapan gumpalan besar benda asing termendap di dasar tangki. Penurasan penuras pasir menyingkirkan zarah-zarah terampai yang ada. Pengklorinan klorin membunuh mikroorganisma di dalam air. Pemfloridaan garam Florida untuk mencegah pereputan gigi. Nampak? Okey? Boleh?
baca. Boleh ke? Boleh. Ya, okey. Okay. Okay, kita pergi balik soalan tadi. Kita habis ke 10 ya. Habiskan objektif ni dulu. Minggu depan kita masuk struktur. Lepas tu lagi sekali kita pergi yang apa taksiran akhir punya. So hopefully yang akhir tu korang tolong buat dulu eh. Boleh? Boleh. Harap dah dapat buku lah. Yang akhir tu buat dulu. Okay. Kita pergi soalan nombor 18. Diana menguji suatu bahan berasid. Okay, ni berasid akali eh. Diana menguji suatu bahan berasid yang kering. Okay, dengan menggunakan kertas litmus biru. Keputusan yang diperoleh menunjukkan tiada perubahan warna. Ni saya dah ajar awak hari tu dulu kan, masa dalam kelas, guna kertas litmus. Kalau kering dia memang tak akan tunjukkan, tapi awak campur dengan air barulah dia akan tunjukkan dia sifat asid ke sifat alkali ke, betul tak? Okey, satu lagi, kalau berasid kena guna kertas litmus warna kalau biru dia tukar merah. Okey, biru akan tukar merah kalau dia asid. Okey, kalau merah akan kekal merah lah. Tu untuk asid. Tapi mesti dalam keadaan basah ataupun berair. Syarat dia. Macam kita guna sabun lah. Sabun tu kena dibasahkan. Kena ada air. Kalau kering tak boleh. Okay. So kena larutkan. Apakah langkah? Larutkan je lah. Okay. Kalau guna kertas limau merah memang dia tunjuk warna merah lah. Susah nak nampak perubahan dia asid ke alkali kan. Okey, campur bahan dengan sikit garam salah. Okey, seterusnya. Asid hidroklorik bertindak balas dengan bahan M dan membebaskan sejenis gas. Apakah apabila gas tersebut diuji dengan kayu uji menyala. Okey, ingat eh. Menyala berbara. Kita ada dua. Satu menyala, satu berbara. Okey. Satu letupan kecil bunyi pop. Pop. Maksudnya gas apa? Kalau bunyi pop, gas apa? Ingat tak? Kalau bunyi pop, gas apa? Bagus. Siapa budak pandai tu? Okey. Hidrogen. Okey. Kalau ujian oksigen? Kalau nak test oksigen, guna kayu uji. Uji apa? Berbara, bagus. Okay, berbara. So dia akan menyala kalau ada oksigen. Jika ada oksigen. Okay, tu ujian untuk oksigen. Guna kayu uji bara. Kalau hidrogen kena uji kayu uji menyala, dia akan menghasilkan bunyi pop. Letupan kecil bunyi pop. Okey. Kalau karbon dioksida, kalau gas karbon dioksida pula, macam mana nak uji dia? Dioksida. Kita uji guna air kapur. Air kapur tu akan jadi keruh kalau ada gas karbon dioksida. Ingat KKK. Karbon, kapur, keruh. Kapur dioksida. Okay. Ni famous sampai tingkatan tiga ni awak akan belajar benda ni. Ingat dia punya nama-nama cara uji dia tu. Okay. So kat sini antara berikut manakah mungkin merupakan bahan M. Okay, bahan M ni Peter Magnesium. Magnesium bertindak balas dengan hidroklorik ni, dia akan jadi apa tau? Magnesium tu adalah logam paling reaktif. Okay, magnesium klorida, dia akan jadi magnesium klorida tambah air tambah gas hidrogen.
Air tak ada kot. Air tak ada, dia tambah hidrogen je. Sebab apa hidrogen? Agak-agak mana datang hidrogen tu? Daripada mana? Sini. Hidrogen. Sini klorida. Klorin. Klorin campur dengan magnesium jadi magnesium klorida. Faham tak? Ini klorin. Dia akan pecah dulu. Dia akan terurai dulu jadi klorin. Lepas tu yang ini jadi hidrogen. Awak kena buat ni. Kena tulis uraian, penguraian hidroklorik ni kepada gas hidrogen dan gas klorin. And then gas klorin ni akan bergabung dengan magnesium. Nanti tiatan tiga awak akan belajar kenapa klorin, kenapa tak gabung dengan hidrogen. Awak akan belajar nanti tiatan tiga. So magnesium campur klorin akan jadi magnesium klorida dan dia akan bebaskan gas hidrogen. So gas hidrogen ni lah kita uji dengan kayu, uji menyala. Lepas tu dia bunyi pop. Oh sah lah ni hidrogen. Sebab tu lah dia bunyi pop. Kalau dia tak bunyi pop, oh bukanlah gas hidrogen. Faham ke tak? Faham. Okay, yang terakhir, Raja 10 menunjukkan seorang petani sedang menabur kapur mati. Kapur mati ni dia bersifat alkali . Dia alkali. Alkali. Sebab tu kita kena campur dekat tanah-tanah yang masam. Tanah-tanah yang bersifat asid. Tanah asid ni dia masam. Tanah pamah. Biasanya tanah pamah. Okay, pada permukaan tanah kebunnya. Okay, apakah tujuan tindakan ini untuk merawat tanah yang berasid? Asid campur alkali jadi apa? Asid campur alkali jadi apa? Neutral. So dia macam tu je. Soalan ni macam senang. Kenapa nak meningkatkan tahap kealkalian dah kapur tu pun alkali? Dia mesti lawan lah. Benda yang berasid kita rawat dengan benda yang alkali. Okay, so awak kena tengok lah aplikasi-aplikasi dia. Kalau kita ulang kaji sikit untuk topik asid alkali ni. Okay, kita ada kita panggil skala pH. Awak ingat tak skala pH? Ingat. Okay, 7 tu neutral. Okay, kalau kurang daripada 7? Asid. Kalau lebih besar daripada 7? Alkali. Dan 14 alkali kuat, 1 asid kuat. Okay. Ni awak dah siapkan kan? Okay. Darah kita ni adalah neutral . Asid ada klorik, asid ada klorik ni kuat, asid kuat. Bahaya asid kuat. Kalau minuman berkarbonat tu pun dikira asid kuat juga sebab pH 3. Sebab tu siapa yang suka minum air-air gas ni, dia perut dia selalu berasid. Okey, cuka pun pH kuat juga, dia punya asid kuat cuka ni. Air mineral pun ada sedikit asid kat situ. Okey, tekah hubungan antara nilai pH dengan kekuatan. Semakin tinggi nilai pH, semakin tinggi kekuatan alkali dia tu. Okay, ni perubahan warna. Ini kita kena hafal yang tu sekejap. Ada tak? Mana? Getah litmus kan? Awak ingat kan getah litmus tu? Kena sifat-sifat dia semua. Boleh baca. Saya dah share kan dia punya jawapan dia. Betul tak? Saya dah share kan kat awak? Skema ni. Buku ni. Betul tak? Tiru pandai lah. Tiru pandai macam saya dah buat macam ni lah. Dah ada jawapan, saya share jawapan. Tapi kita kena mengkaji daripada jawapan tersebut. Kan jimat masa gitu. Sekarang kan boleh tanya Chat GPT je semua. Okay. Aplikasi kena tahu . Ini antara aplikasi. Natrium hidroksida membuat deterjen dan sabun sebab dia alkali. Larutan amonia mencegah penggumpalan susu getah dan membuat baja. Ini pun alkali. Semua ni yang ada perkataan hidroksida. Hidroksida ni adalah alkali.
Okey, alkali dia akan neutralkan benda yang berasid. Kenapa magnesium hidroksida kita buat ubat gigi? Ubat gigi tu alkali ke asid? Alkali. Kenapa kita buat daripada alkali? Kerana gigi reput. Sebab mulut kita tu asid ke alkali bangun tidur? Busuk ke tak busuk bangun tidur mulut kita? Busuk. Kenapa busuk? Kenapa busuk? Sebab ada dia. Sebab kita makan tak gosok, lepas kita makan kita tak gosok gigi lepas kita dah tidur. So bakteria dalam mulut kita tu dia akan cari makan tu, dia akan bebaskan asid. Asid tu lah menyebabkan mulut kita masam. Masam tu lah busuk lah. Masam kan. So kita neutralkan, kita guna ubat gigi. Okay, bahan antasid ni bahan yang boleh mengubati benda-benda berasid lah. Okay, mengurangkan kalsium hidroksida ni kapur mati tadilah. Kapur mati ataupun namanya kalsium hidroksida. Dia akan mengurangkan keasidan tanah. Kat sini awak boleh catat kapur mati. Boleh tulis sini kapur mati. Larutan amonia mencegah penggumpalan susu getah. Susu getah kan dia senang bergumpal jadi bentuk pepejal. Jadi untuk cegah penggumpalan dia tu kita letak larutan amonia. Sebab susu getah ni dia masam. Jadi kita letak larutan amonia yang bersifat alkali. Okey, asid tadi. Contoh-contoh asid pula. Aplikasi dia kalau asid citric untuk pengawet makanan, untuk menambah perasa. Okey, asid formic menggumpalkan susu getah. Okey, asid tartarik membuat minuman ringan, minuman berkarbonat. Asid asetik mengawet makanan seperti jeruk. Ini nama-nama asid untuk kegunaan awak kena tahu jugalah. Okey, ini proses penetralan. Proses penetralan. Asid campur alkali, garam, hidroksida. Contoh, asid hidroklorik campur kalsium hidroksida, so kalium hidroksida, so kita ambil kalium, kita campurkan dengan klorin. Logam dengan bukan logam. Ini bukan logam. Gas klorin ni bukan logam. So mesti kena campur logam dengan bukan logam. Okay, so dapatlah kalium klorida. Okay, kenapa air? Okay, kat sini H2O. H2O. Air H2O. Air adalah hidro. Okay, hidro. So, ada dua hidro. Hidrogen ada dua. Lepas tu, oksida ni adalah oksigen. Faham tak? Ambil yang belakang, ambil yang belakang dan yang depan. Depan dengan belakang. Logam. Color ni logam. Logam dengan bukan logam. Lepas tu hidrogen ada dua. H2O. Okey, sama juga yang ni. Kalsium. Sulfurik ni adalah sulfur. So, dia punya unsur dia sulfur. So, bila kita campur, sulfat lah. Okey. Sulfat. Kalsium sulfat, ni pun sama hidro dengan oksigen jadi H2O lah. Nanti dia ada penguraian-penguraian dia tu sebab tu dia jadi H2O. Okey, H2O tu air. Kena tahu persamaan tersebut. Okey, ni kena tahu aplikasi dia. Kita guna conditioner. Kalau guna shampoo tapi tak guna conditioner, nanti rambut kita berasid. So kita kena, sebab shampoo tu, alkali. Dia berakali. Rambut berakali. Shampoo tu dia berakali. So kita kena guna conditioner untuk kita neutralkan balik akali rambut tu. Rambut yang berakali tadi lepas kita shampoo. Shampoo tu dia bersifat akali. So kena guna conditioner. So kalau beli shampoo, kena cari conditioner shampoo ataupun shampoo yang ada sekali conditioner dalam dia. Faham ke tak faham? Faham.
Cuka. Guna dia untuk neutralkan sengatan tebuan. Sebab sengatan tebuan ni bersifat alkali. So tambah cuka yang asid dia neutralkan. Okay, ubat gigi. Ubat gigi ni tadi saya dah terangkan. Dia akan neutralkan asid. Siapa yang hasilkan asid ni? Bakteria. So ubat gigi alkali. Okay, pelembut pakaian. Sama juga sabun basuh kain tu alkali. Jadi pakaian kita kalau kita tak guna softener ni, nanti pakaian-pakaian kita tu dia apa, ada alkali, jadi dia keras sikit. Jadi guna softener untuk neutralkan balik alkali tersebut. Jadi pakaian kita akan jadi lembut. Okey. Itu sahaja untuk hari ni. So minggu depan kita akan sambung yang bahagian ni lah. So hopefully siapa yang belum buat, buat dulu. Lepas tu senang tanya je soalan. Boleh? Kita buat 4 kali kot, insyaAllah. Kita akan buat 4 kali kelas sebelum UASA. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum. Bye-bye semua. Terima kasih, cikgu. Bye-bye. Terima kasih, cikgu.